Kementerian Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak menyasarkan 12,000 pengunjung ke acara tahunan Rainforest World Music Festival RWMF pada tahun ini. Menterinya Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah mendedahkan sehingga ke hari ini sebanyak 7,000 tiket telah dijual dan menyasarkan lebih banyak pengunjung akan datang termasuk dari dalam dan luar negeri. Target kita untuk tahun ini adalah 12,000. We have to be practical. But this year, just like the number of visitors that we are expecting to come to Sarawak, the last 3 years ago was 4.6 million. But this year, we are only targeting 1.2 million. So for Rainforest World Music Festival, we are only targeting 12,000 for this year. And so far, we managed to sell 7,000 tickets. Beliau berkata demikian dalam sidang media pelancaran buku RWMF ke-25 di Bangunan Baitul Makmur Petrajaya pada Selasa. Tambahnya, pelbagai kemudahan disediakan termasuk pengangkutan bas ulang alik dari destinasi di bandaraya ke kampung budaya. There will be shuttle service from three points. One is from Merdeka Plaza. Festival RWMF kali ini turut akan diadakan secara hybrid dan ditayangkan di platform media sosial yang akan dimaklumkan kelak. Turut hadir ketika sidang media Setiausaha Tetap Kementerian Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan yang berbahagia Hee Chang Kee serta pengarah artistik Rainforest World Music Festival Randy Rain.